Megan? Apa tuh? Kereta api. Percaya? Yang tua. Hah? Maya? Hah? Maya? 7 mata. Mana? Tarik itu ya. Tarik ya. Bisa. Kentu. Jalan pelan-pelan. Pelan-pelan. Tuh. Jalan lagi jalan. Oh, jalan. Lihat pun gak masuknya sih gak ingat. Kernet. Papa kong Maya. Papa coba Megan na. Roda bentuk Maya kan? Hah? Kayak kereta api bentuk Maya. Ya warna nih? Warna Mai? Ya warna Mai ya? Mai warna?
Makan. Megan, jempol Hanai, Megan, jempol. Iya, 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 ten. Oh, kan mama dong, jempolnya mana? Senyum no, cheese. Hai, saya Megan, umurku 2 tahun. Papa bikin kereta api. Tete, susu. Ini kereta api. Ada warna biru, red, dan yellow. Kasih Papa. Sama.